duwe wabisi. Halo. Oi dege. Tur ki ekta mane aajkal kan manush na kire tu. Tukche kokune koju bhala ni bare. Amokla ama bhuke moru mone kire. Ha? Kaman nisu bauta ko bole ghong na khaise. Ta lagane dekhi. Hutai. Tadri kora tadri. Ya pushasan na ki hoise. Tu manush na dana badde. Oh no. Tadri. A few moments later. Dadar kurang lain juga gila. Oh, kurangnya time mulai. Gila. Itu manusia juga manusia. Gila. Kurang time itu bilang lagi kuti gizi. Bukan. Kurang ini time mulai. Ulang anju, ulang gila. Bang. Mau kau tadi mau berada ada di kota. Ini tiki anjit gizi. Iya. Ini tiki anjit. Muri. Kita kau ni orang bahat tiki anjir dia. Mui kira tu, korban awak tu mui kira tu, dia serial dekik bagi show. Ha? Kau TV dia baril. Salah lugu nanti kamu tu dia mati cerita itu rum TV dia baril. Bawa dia kau bung lagi, mau bung lagi show. Koneks serial dia baril. Serial dia baril. Kau tu dia kau. Kau ni macam tu bahat tu lagi anjir. Dulu bawa mui nak kau. Serial dekik bagi show. Serial dia baril. Bung lagi, bung lagi. Salah soal tu kamu tu dia mati lugu bawa bung lagi nai. Tu sial dah balik salah, kita kalian kau dah gelap salah. Kita kan malu tipat dia. A few moments later. Tu dia dah kejar. Mana ni mana kejar? Tu dia ada di sini. TV ane di sini. Kau manci berita tak? Tukar jibun aku kerja nama tu. TV. Jibun apa mana sih? TV marah sih. Bisa kerak laka. Yeah. Oh no. Ye, je. Kerak laka mana? Tadi dia kurang. Eh, lagi ti, lagi kurang. Eh, lagi. Kalah. Ui, masih dia. Kata TV kini dia apa mana aja kasih. Tuk TV mau cipu lo. TV. Kini manci beri mungkin serial juga jangan itu. Tuk jawab ni. Tuk jawab yang warmu jawab. Jila halu basis. Jila halu basis. Oh, jila halu basis. Sunato kene ungu deh dim. Sunato TV. Ah, dibat aja tu. Tuk jawab yang warmu. Jadi tu ya bicara kotak mereka korang kawan. Barang aku korang nak. Nak pelajit. Pandat pelajit. Pandat na. Tuk anda kau juga korang timu anda di korang. Salah Peter Bogotin mah, ayo yang semua Peter dulu. Kita mana barang itu TV gila, hei, tali kita. Tuk TV. Lawan ni tu serial lo dikit hei. Tuk TV yang harus mana lah, harus. Mana betul orang salah mana? Gila, kamu lagi sih tawa lebih cip dia sih. Kita eh. Letter pemuar. Tuk kita kaya dikit hei, tulah beri kau. Tuk kata tu nanti lebih cip kan itu tahan manci biasa mungkin lebih cip. Letter tu naik terus. Ya, kamu lagi sih tawa lebih cip dia sih. Tulah beri kau tu kaya dikit, doke jualan sih tu. No. Doke jualan sih. Kita mau jual benda pura lagi sih. Jual benda pura lagi sih mon. Mari jah, salah tu guna mayar guna jatuh naik tu. Kalau lagi kurja, tu nak ni mayar eh? Boleh kerja, boleh. Mayar, lah pusing baik. Oh, mari jah, mayar mungkin pusing baik. Tiap malam dikurus. Mari jah, boleh. Boleh nak cakap ni. Baru tu naya nak kena ambil parti mayar. Parti mayar. Dia. Parti mayar. Mayar lah pusing baik. Mari jah, boleh. Mayar lah pusing baik. Tiap malam dikurus. Mari jah, boleh. Boleh nak cakap ni. Baru tu naya nak kena ambil parti mayar. Parti mayar. Dia. Parti mayar. Mayar lah pusing baik. Mari jah, boleh. Mayar lah pusing baik. Tiap malam dikurus. Mari jah, boleh. Boleh nak cakap ni. Baru tu naya nak kena ambil parti mayar. Parti mayar. Dia. Parti mayar. M